Oh, ambil kau. Hah, ikan takut lah. Sikit pun tak ada. Pakcik, silakan ambil. Yeah, baby. Yeah, baby. What? Dah ambil. Apa? Ada smoker. Ada smoker. Rasta. Rasta. Ketara. Wah! Mana dia? Okay, dah meninggal. Party ke pakcik pekerja? Ha? Okay. Oh, gaduh, gaduh! Gaduh! Oh, gaduh! Oh, menang siut aku. Ui. Gila lah. Zombie perempuan lagi kuat, geng. Zombie perempuan lagi kuat. Ingat tu. Aku orang tembak lah sini. Ui! Serius tu, zombie perempuan kuat tu. Laju, ganas dan mengancam. Wow. Reloading. Oh, tu dah. Ha. Ini dia. Ha. Dah serius. Oh, mana? Di manakah anda? Di manakah anda? Wih, korang ni bapak tepat dah tembak. Setan ajar aku boleh tak? We can cross the river on that bridge. No. Oh, cacat. Okay. Dia macam perah dah. Ui, mak kau. Hidup lagi tu. Perah, mana kau. Okay, nothing here. So, we can go now. We can go. Okay, dah selamat. Okay. Aku risau tu. Wah. What? Ui. Berlambak, ui. Oi! Wih! Oh! Oh! Shut up, man! Shut up, man! Oh, shit! Wait, wait, listen! Mertu betul suara dia. Oh, itu dia, itu dia. Huah! There you go. Dekat mana witch? Oh, itu dia. Oh, flipping hell. Betul lah. Okay. Kepala dah tak ada. Aduh, weh. Macam mana, weh? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Macam mana sekarang? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Shoot! Shoot, man! Get out of my face, man! Get out of my face! Uish! Don't uish, papa! Aduh, kenapa lah kau duduk di situ? How you doing? What the heck? How you doing, Francis? Engkau dah nak meninggal. How you doing? Yeah. Hell yeah. Okay, sekarang kita nak di sini. Sekarang kita check dulu bilik ni. Molotov's here. Ada sniper dan molotov. Okay, tak ada apa ni. Mungkin kita boleh guna ni kalau. Fire in the hole.
Eh, aku kena cepat doh supaya franchise tak mati. Jom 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 jom. Oh shoot, mana mana mana. Ramai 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 ramai. Laju setan orang. Cepat ni, kita cepat. Fire the. Oh, okay. Kami tu. Shut up, girl. Shut up. Kita kena cek nyawa tu. Kita kena cek nyawa. Nak bagi dekat franchise ni. Okay, sekarang kita. Aku tak tahu sekarang ni. Mungkin daripada belakang ada. Kita kena. Tak, oi, cut. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Bayar, bayar. Shut up, girl. Aku tengah nak buat plan sekarang ni. Jangan kacau eh. Oh, okay, cantik. Oh. Sabarlah setan. Aku tengah buat plan ni. Tak apa, kita teruskan misi kita. Tak ada nyawa tambahan. Okay, naik, naik, naik. Shut up, man! Okay. Okay, cantik. Okay. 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 Macam tak ada je. Macam tak ada apa-apa je. Oh. Okay, aku ready. Oh. Cari tempat je ni. Oh, tak ada lah. Tak ada. Tak ada pun. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Banyak setan. Ui, setan. Ada rongga setan. Cepat. Okay, jom, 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 jom. Okay. Okay, okay. Yes, yes. Shut up! Haa. Kita kena cek nyawa untuk ni. Untuk my friend, my friend, my friend dah nak meninggal, bro. Okay. Ya, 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 ya. Tak perlu bagi tahu aku. Reload, reload je. Okay, cek. Oh, pil, pil. Pil, pil. What the heck, pakcik? Aku kena bagi dekat dia ni. Okay. Video bertahan pakai tu, bye. Jom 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 jom. A safe house down there. Weh, mana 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 mana? Adakah di sini? Adakah di sana? Oh. Uish. Oh. Jadi. Okey, cantik. Cantik. Kita sampai. Kita sampai. Yeah! Francis, kau selamat. Oh. Oh. Francis selamat, geng. Kita berjaya selamatkan Francis. Oh. Okay guys, itu saja episod untuk kali ini. Kita sambung dalam next episode. Eh, last episode. Last chapter lah. Dalam Crash Course. Goodbye, see you next video. Any doubts, try to set it beside me. I gotta bounce, gotta get away. Maybe to the bay in the waves while I sway. What a day it'll be when I finally make peace with my enemies. When I finally set the keys on the centerpiece.